Bu Sora. Siapa? Ini enggak buat dulu. Tangan mas Pak. Luar dah. Watch out. Tuan dia mat. Dia telah dia lah. Watch out. Thank you. Kalau aku unlock the enemy rules. Okay. Watch out. Marked a location. Jangan benar lawan kali dan jangan. Push itu hilang. Dayo seperti. Ini push ya. Mark the location. Ini apa tu? Yes tu. Tapi nama open nak jalan. Tapi tu berapa? Watch out. Ini ni lah suai. Mark the location. Bayar tu kalau zoom. Aku find dengan leh dong. Elang leh, bang lah lut leh. Sudah. Lo lah subat leh lagi. Subat leh. Watch out. Ni tu. Watch out. Nadin lawan Nadin. Watch out. Jangan lah.
Win the shack nè. Dia dan pernah lagi. Jangan mic. Nah, nice. Kemana bang? Kemana bang? Arut. Mark the location. Mark the location. Kovar, kovar sih. Kovar nolak. Nice, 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 nice. Hil, hil, main. Tuh hil, tuh. Nai, iu tante. Lama, lagi, lagi. Tuh. Saya nit lang. Oh, dan nit. Halo, bro, halo. Nice. Awesome. We are number one.